sampah. Yang main teruk lagi, ha, KSCC. Okay, KSCC sampah merata. Tak tahu apa jadi. Okay. Boleh tengok sendiri eh. Malaysia. Tengok. KSCC, KSCC. Ha. Tok. Jadi apa dah? Kawasan pusat pelancongan ni. Dia sampah apa dah? Tolonglah umat. Ini tempat awam, bukan tempat sampah awam. Ini sampah. Sampai ke LRT.